اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamualaikum, saya Idi. Jangan lupa subscribe, like, dan komen cerita dari Mastika, misteri dan seram. Roh pulang selepas dikebumikan selama 40 hari. Malam itu saya bersandar di kerusi sambil menghadap televisyen. Agak menarik juga rancangan yang disiarkan pada pukul 11 malam itu. Tapi entahlah, pikiran saya asyik melayang. Saya terkenangkan Hashim, kawan baik saya yang meninggal dunia subuh tadi. Pemergian Hashim benar-benar mengejutkan. Tidak disangka, cuma sejam selepas kami berborak petang semalam, Hashim kemelangan dan subuh tadi dia meninggal dunia di hospital. Saya terkenangkan segala kebaikan Hashim. Orangnya jujur, peramah dan suka bergurau. Sepanjang kami berkawan, tidak pernah dia menyakitkan hati saya, mengambil kesempatan memburuk-burukkan saya di belakang atau orang kata gunting dalam lipatan juga tidak sekali-kali. Karena itulah bila dia meninggal dunia, saya benar-benar berasa sedih. Lebih menghibahkan saya tidak dapat menyempurnakan jenazahnya. Sudah berpuluh tahun menjadi penggali kubur di kampung saya di Negeri Sembilan ini. Sayalah yang akan bersama beberapa orang kawan lagi menggali kuburnya. Tapi alangkah sedih apabila kawan baik saya sendiri meninggal. Saya tidak dapat menunaikannya. Saudara Mara di kampung nak arwah dikebumikan di sana dekat Pekan Pahang. Kata-kata anak Allahyarham pagi tadi terngiang-ngiang di telinga saya. Saya tidak mahu menghalang, tapi sebagai kawan saya terkilan tidak dapat menyempurnakan jenazahnya. Jika sudah itu kehendak keluarga dan saudara Mara Allahyarham, takkan saya hendak menahannya. Tiba-tiba istri saya, Mila, mengejutkan saya daripada terus mengelamun. Bau tu datang lagi lah, makin kuat sambungnya lagi. Saya berkata pada Mila, jangan mengarutlah. Dan Mila pun berkata, ya bang, nak buat apa saya bohong, tegasnya. Apa tidak ada terbau? Mila bertanya sambil menggosok lengan dan tengkuknya. Tak ada pun, jawab saya. Jangan-jangan arwah tak, tambahnya. Betul lah bah, kata anak ketiga saya, Rasya, yang mengadu turut terhidu bau berkenaan. 6 lagi anak saya berserta menantu dan cucu juga mengiyakannya. Seorang demi seorang berkumpul di ruang tamu. Sekejap kemudian anak bungsu saya, Muhammad alias Pula, berlari datang. Takutlah bah, macam bau mayat. Saya terus menonton, malas hendak percaya perkara-perkara sebegitu. Kalau nak dikira kena ganggu dengan perkara-perkara pelik, tentulah sudah teruk saya diuji. Tapi sudah lebih 20 tahun menggali kubur, belum pernah sekalipun benda-benda itu mengganggu. Saya terus menonton hinggalah tiba-tiba ada bau kapur berus yang melintas. Baunya lembut dan datang sekali lalu. Ya keni, kata saya dalam hati. Saya coba meraguinya dengan beranggapan itu cuma mainan perasaan. Namun dari semasa ke semasa bau itu semakin kuat. Diselang-selih antara kapur berus, air mawar, gaharu dan minyak atar. Setengah jam berlalu, tiba-tiba kedengaran bunyi orang berjalan di luar rumah. Kret, kret, kret. Apa tuh bang? Bisik istri saya. Saya pandang ke arah anak-anak yang ketakutan.
Mereka juga tidak berani bersuara. Dari depan tangga, bunyi orang berjalan itu bergerak ke sisi rumah, kemudian menghala ke dapur. Kret, keset, bunyi tapak kaki. Ia menapak lagi, selangkah demi selangkah ke arah dapur, sebelum marah ke hadapan semula. Beberapa menit kemudian, dalam waktu yang sama, wangian jenazah di kapan semakin kuat menyengat hidung. Saya dah cakap bang arwah, kata Mila. Saya diam saja. Bau dan bunyi aneh terus-menerus datang, silih berganti. Anak menantu dan cucu saya semua ketakutan, hingga ada yang berpelukan. Bukan saya tidak hiraukan mereka, tapi perasaan saya ketika itu bergolak, sedih teringatkan arwah dan bingung memikirkan siapa yang merayau di luar sana, manusia ataupun ia masih berlarutan sehingga menjelang pukul 1 pagi. Saya bangun dari kursi dan menghala ke pintu. Sebaik bunyi orang berjalan itu berhenti di hadapan rumah, saya kuak daun pintu dan nyalakan lampu. Saya menoleh ke sekeliling, tapi tiada sesiapa. Yang kelihatan hanyalah embun yang putih berkabut serta pokok-pokok dikelilingi rumah sedetik demi sedetik berlalu. Setelah hampir seminit menunggu, tapi arwah tidak juga muncul. Saya tarik nafas dalam-dalam. Shim, kata saya perlahan. Bukan aku tak mau sempurnakan mayat engkau. Kita kawan baik, tapi saudara mara engkau nak bawa engkau balik ke kampung. Shim, baliklah ke tempat engkau. Saya terus berdiri di situ. Angin malam yang dingin membangkitkan rasa seram. Beberapa menit kemudian, saya dapati bau yang mengiringi jenazah itu semakin nipis, seolah-olah menjauh. 5 menit kemudian, ia hilang begitu saja. Bunyi tapak kaki juga tidak kedengaran. Saya naik semula dan menutup pintu. Keesokan harinya, kawan yang biasa membantu saya menggali kubur Mat datang ke rumah. Macam mana urusan pengkebumian arwah semalam, tanya saya. Semalam Mat turut menghantar jenazah Hashim ke kampungnya. Lan, kesian aku tengok arwah, katanya sambil menggelengkan kepala. Kenapa? Saya bertanya terkejut. Menurut Mat, entah di mana silapnya, mayat Hashim tidak dapat dimasukkan ke dalam lahat kerana lubang berkenan terlalu kecil dan pendek, sedangkan tubuh arwah gemuk dan tinggi. Aku tak nampak pula diorang besarkan lagi lahatnya, tapi yang jelas depan mata aku nampak mereka tekan arwah dengan kaki. Sedih betul, sampai berderap-derap bunyinya. Tulang arwah patah agaknya, kata Mat. Saya juga terharu mendengarnya. Tidak dapat hendak dibayangkan bagaimana seksanya arwah ketika itu. Sedangkan mayat digali semasa dimandikan pun terasa azab. Ini kan pula diperlakukan sedemikian rupa. Sebaik Mat pulang, saya maklumkan ceritanya kepada istri. Bang, agaknya sebab itulah dia balik dan keliling rumah kita, kata istri saya. Entahlah, aku nampak jelas rumah arwah tiba-tiba terang benderang. Semua lampu terbuka, peliklah. Kan anak bininya semua masih di kampung. Pada mulanya saya ragui ceritanya itu. Tapi apabila seorang demi seorang memberitahu kisah yang sama, saya terdiam. Malah ada yang dengar bunyi orang mandi, berjalan dan batuk di dalam rumah arwah.
Kejadian-kejadian aneh itu hanya berakhir selepas ke-40 hari pemergian arwah Hashim. Mayat itu di dalam kuburnya adalah seperti orang yang karam di laut. Dia selalu menunggu-nunggu doa dari anaknya, dari bapaknya, atau dari saudaranya, atau dari temannya. Kalau doa ini sampai kepadanya, maka dia lebih senang dari dunia dan segala yang terdapat di dunia ini. Hadis riwayat Abu Mansur Dailami, diceritakan kembali oleh Roslan Sabiriti. Jangan biarkan diri Anda diselubungi misteri. Teruskan kehidupan Anda. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.